Oh, sikit lagi, sikit lagi. Oh, no, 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 no. Alamak, habis bateri lah. Apakah sumber tenaga elektrik yang digunakan untuk membolehkan tab ini berfungsi? Jom kita saksikan dalam video hari ini. Nama saya Mr. Q. Dan jom kita saksikanlah. Mari kita lihat satu persatu sumber elektrik yang ada di dunia ini. Yang pertama ialah stesen jana kuasa. Terdapat pelbagai jenis stesen jana kuasa. Yang pertama, stesen jana kuasa hidroelektrik. Kedua, stesen jana kuasa angin. Dan akhirnya ialah stesen jana kuasa ombak. Seterusnya ialah sel suria. Apakah itu sel suria? Ini dia sel suria. Sel suria berfungsi untuk menyerap cahaya matahari dan menukarkannya kepada tenaga elektrik. Satelit dan juga kalkulator menggunakan sel suria untuk menjana elektrik. Seterusnya ialah sel kering. Saya yakin pasti ramai murid pernah melihat sel kering. Sel kering digunakan untuk menjanakan tenaga untuk lampu solo dan juga kereta-kereta mainan. Seterusnya ialah dinamo. Dinamo ialah satu alat yang dipasang pada basikal untuk menjanakan elektrik untuk menyalakan lampu apabila menunggangnya. Accumulator pula ialah satu bateri yang besar yang boleh menjanakan tenaga elektrik yang besar. Accumulator sesuai digunakan dalam kenderaan seperti motosikal, bas dan juga kereta. Akhirnya kita akan belajar tentang penjana. Penjana merupakan satu sumber elektrik yang biasanya digunakan di pasar malam. Saya harap semua murid-murid dapat memahami apa yang kita belajar hari ini. Akhirnya dapat juga. Okey, dengan itu kita akan berjumpa di video yang seterusnya. Bye bye.